Buat masa sekarang, syarikat mengeluarkan kokok leko berkapasiti sehingga 2.5 tan sebulan untuk pasaran di sekitar Labuan sahajalah. Di mana produk kokok leko sejuk beku dipasarkan di 8 buah pasaraya di dalam Labuan dan juga kepada penjaja-penjaja di dalam Labuan, di antaranya yang menjaja di sekitar Labuan lah, dalam anggaran 30 penjaja di Labuan.